Oh ya, akin taram karşı de. Taram karşı. Oh ya, akin taram karşı de. Tamam sen yağa böyle. Tamam o ya geç ki ya. Çilo la vakans. Hello ya. Ma dünya çıkır konsen ya konsen de tamam sen yan belcem la dreyin ta losa tangala. Salam dayı. Salam. Sudada. Oh, that chair, Helen Dre, Maria chair, yeah, Laga Yore, and the party because you do magic, Laga Dore, and the Tangan's a guy you go re. That Belgium Dre Rodi. Laptop kuşu mouse dinliyor. Ama detan geçti da. Ne oldu? Ben Paris'le de ama ya mouse dinliyor, laptop geçti da. Ama robot dinliyor herhalde.
Happy? Losa. Sangi losa re ta. Seba chikla ye, in hema wanzoka kumbala dudio ye, ini wanzo modani tu achide. Chukchu thalam chosusila ma ama atundo ma ani nini da asna na muzi. Gomba ganzari, ini muncul ham dipi. Ani chat osha gomba lah, tapi gomba chat sebab lah. Ani gomba cewa tanggul lah, chat di gang itu cewa orang muncang cewa tanggul lah, chat ini orang. Ani sila tis soror esh, kerana aku tu cipten cisa sila le doa. Aku tu rasa ni aku tu di tanggul susu. Tangan dalam mari lagi lah cisa kerana syau di sila tu jambu daya. Ani mari lagi lah cido. Anda telah mengalami pusing untuk kerja, kau tidak boleh. Tapi kau perlu masa falah. Nampak loko yang rodo, pusing untuk kerja. Gombal yang bodo, canggah bodo. Anda tu dalam konta kalah sahaja dalam dalam sebab tanggul lah. I'm not a man.
저도 다 못 들어 놓았어, 못 들어.